Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVS 15 November 2020. Saya Khairzari Afindi dan saya Perselajon ikuti berita ini. Perjanjian Perkongsian Ekonomi Komprehensif serantau RCEP akan menjadi instrumen penting kepada pemulihan ekonomi dan akan menggalakkan pembukaan semula pasaran selain memastikan rantaian bekalan tidak terganggu. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, perjanjian itu penting untuk rantau ini dalam usaha menangani pandemik COVID-19. Menurutnya, pandemik itu bukan hanya mengorbankan nyawa tetapi juga menjejaskan ekonomi dunia. Bercakap pada sidang kemuncak RECP keempat secara maya pada Ahad, Muhyiddin berkata perjanjian perdagangan bebas FTA adalah langkah kehadapan untuk membantu mengekalkan daya saing melalui galakan kepada perdagangan antarabangsa, pelaburan serta memastikan penawaran tenaga kerja. Katanya RECP akan menjadi penggerak utama apabila integrasi ekonomi serantau dalam ASEAN dan rakan dialognya dapat dipertingkatkan. Malaysia jelasnya bersama dengan ASEAN dan rakan rakan FTA bahawa 15 negara boleh bersatu dengan mewujudkan perjanjian perdagangan berimpak tinggi walaupun berbeza tahap pembangunan ekonomi. Dalam perkembangan lain, Muhyiddin berkata Malaysia menyedari kesukaran yang kini dihadapi oleh India dan ingin menyatakan sokongan yang berterusan serta mengalu-alukan penyertaan India dalam RECP pada masa depan. Negara itu telah menarik diri daripada rundingan RECP pada November 2019. Dalam pada itu, Muhyiddin turut menyeru pemimpin global meningkatkan usaha mengekang keganasan daripada terus berleluasa ketika dunia berdepan pandemik COVID-19. Langkah itu katanya sekaligus akan menjadikan dunia kembali aman, stabil serta selamat. Berucap pada sidang kemuncak ASEAN Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ke-11, beliau berkata di saat dunia berjuang meratakan lengkong COVID-19, serangan di Eropah baru-baru ini membuktikan bahawa keganasan kian merebak. Muhyiddin berkata, langkah Malaysia meratifikasi perjanjian larangan senjata nuklear TPNW baru-baru ini memperlihatkan sokongan terhadap agenda ini. Tegasnya, Malaysia kekal komited menangani ancaman keganasan sehingga ke akar umbi dan pada masa sama, sikap saling menghormati, keharmonian dan keamanan bersama harus diutamakan di samping menentang sebarang bentuk penganiayaan, provokasi, prasangka dan kebencian terhadap agama maupun kaum. Malaysia menyambut baik pelan tindakan setiausaha agung PBB untuk mencegah ekstremisme melampau PVE yang menumpukan elemen pencegahan, pendekatan yang sudah diperlukan praktikan di negara ini. Laporan seterusnya berkaitan ahli parlimen Bintulu Datuk Swee Tiong King Sing membuat permohonan maaf ekoran daripada kenyataannya terhadap Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Tan Sri Dr Nor Hisham Abdullah sebagai individu yang takut mati dalam persidangan Dewan Rakyat baru-baru ini. Menurutnya permohonan maaf itu juga untuk memastikan perjalanan sidang Dewan Rakyat berjalan lancar dan demi kepentingan serta keharmonian negara. Dalam kenyataan maafnya pada Ahad, beliau berkata sekiranya terdapat keterlanjuran dalam ucapan semasa perbahasan itu. Menurut Tiong, beliau langsung tidak terdetik untuk menafikan amalan mulia semua petugas kesihatan seperti doktor, jururawat, petugas barisan hadapan termasuk ketua pengarah kesihatan. Beliau katanya hanya berniat untuk membahas soal COVID-19 yang membimbangkan supaya ia dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Belanjawan Negara 2021 masih diperbahaskan sebelum ianya diluluskan dan dilaksanakan secara menyeluruh kepada rakyat Malaysia. Namun dalam pada itu, rakyat juga tertanya-tanya adakah belanjawan kali ini akan melalui tempoh sukar untuk menjadi realiti. Di Sarawak, rakyat berharap perbezaan politik perlu diketepikan dahulu dan beri peluang agar belanjawan itu diperhalusi bersama demi rakyat sebagai uh, rakyat Malaysia khususnya uh, rakyat di negeri Sarawak inilah saya amat mengharapkan agar bajet atau pembelanjawan pada tahun 2021 yang dibentangkan oleh ahli-ahli uh, Dewan Rakyat yang lalu lah agar uh, diluluskan uh, kerana secara pribadi saya melihat bahawa uh, belanjawan tersebut sebenarnya banyak membantu rakyat khususnya kepada golongan-golongan yang berpendapatan rendah macam petani, penternak, nelayan, maupun peniaga kecil lah. jadi saya melihat belanjawan ini sebenarnya banyak membantu. Dan selain itu antara harapan saya lah sebagai seorang penjawat awam iaitu seorang guru Uh, kalau ini tidak melibatkan seluruh negeri mungkin Sarawak boleh menjadi negeri yang pertamalah uh, iaitu dengan mewujudkan jawatan uh, pembantu guru okay, khususnya dalam uh, kerja-kerja perkeranianlah uh, se seperti yang pernah di uh, apa uh, diuar-uarkan sebelum ini uh, secara tidak langsung dengan uh, menyediakan peluang pekerjaan seperti ini uh, juga boleh membantu dan memperbanyakkan uh, peluang pekerjaan kepada mereka-mereka yang berkelayakanlah. Wakil Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak, Saberkas, juga berpendapat agar belanjawan ini diteruskan agar nasib belia terbela, terutama dalam pembangunan kemahiran. Terima kasih kerana menerima rumah saya. Saya dapati bahawa belanjawan 2021 dibentangkan oleh Pertuan Menteri Kewangan, Datuk Seri Tengku Zafrul pada dua Jumat yang lepas, saya dapati bahawa belanjawan ini merupakan belanjawan inklusif dan baik untuk beliau. Pertamanya adalah untuk mahasiswa, saya dapati bahawa pelbagai inisiatif dalam peruntukan dalam belanjawan ini adalah dikhususkan untuk memudah carakan sesi pembelajaran atas talian ataupun online digital learning yang amat baik untuk mahasiswa Selain itu saya dapati bahawa belanjawan ini merupakan belanjawan yang uh, memberi manfaat kepada belia Khususnya yang ramai yang telah pun hilang pekerjaan dalam belanjawan ini Terdapat pelbagai program uh, keboleh pasaran dan keboleh daya, uh, meningkatkan keboleh dayaan belia Ataupun uh, dalam kata mudah iaitu uh, upskill uh, training programs bagi saja belanjawan ini merupakan sebuah belanjawan yang inklusif dan baik untuk belia di Malaysia. Terdahulu Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz dalam kenyataannya berkata, kerajaan tidak dapat membayar segala komitmen termasuk pembayaran gaji penjawat awam dan petugas barisan hadapan yang bertungkus lumus memerangi COVID-19 sekiranya belanjawan 2021 tidak diluluskan di Dewan Rakyat. Bagaimanapun beliau optimis belanjawan melibatkan perbelanjaan pengurusan dan pembangunan yang memfokuskan kepada usaha membantu rakyat dan pemulihan perniagaan serta ekonomi negara itu akan diluluskan. Pada 6 November lalu Tengku Zafrul membentangkan belanjawan 2021 dengan peruntukan terbesar dalam sejarah negara iaitu sebanyak 322.5 bilion ringgit. Bertemu kembali, sedikit perkembangan COVID-19 di Sarawak. Kluster Bah Arnab telah diisytiharkan tamat pada Ahad. Menurut Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, setakat 15 November 2020, seramai 72 orang telah disaring dan hanya 12 individu didapati positif COVID-19 termasuk kes indeks. Manakala 60 individu dalam kluster ini pula dikesan negatif. Sementara itu terdapat 4 kes positif COVID-19 dikesan di Sarawak pada Ahad. Kesemua pertambahan kes ini merupakan kes di daerah Kuching dan menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 1040 kes. Bagaimanapun hari ini daerah Kuching masih lagi berstatus merah dengan jumlah keseluruhan seramai 124 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Daerah diri Lundu dan Lawas pula kekal berstatus kuning sementara 36 buah daerah yang lain di Sarawak pula berada dalam status hijau Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB menggesa usaha global untuk pembangunan dan meningkatkan pengeluaran vaksin yang berkesan terhadap COVID-19 Setiausaha Agungnya Antonio Guterres membuat kenyataan itu semasa sidang kemuja ASEAN pada Sabtu Katanya vaksin perlu ada dan tersedia untuk semua individu. Sementara itu, Presiden Bank Dunia David Malpass berkata, pihaknya telah menyalurkan dana sebanyak 12 bilion dolar kepada beberapa negara pelanggan untuk membeli vaksin. Dalam pada itu, statistik Johns Hopkins University menunjukkan jumlah kumulatif kematian global akibat COVID-19 melepasi 1.3 juta kes. Amerika Syarikat masih merekodkan angka kematian yang tertinggi melebihi 245,000 kes, diikuti Brazil dengan lebih 164,000 kes. Manakala India dan Mexico masing-masing merekodkan lebih 129,000 dan 97,000 kes kematian. Sementara angka korban kematian di United Kingdom melepasi 51,000 kes dan negara yang merekodkan lebih 4,000 kes kematian adalah Itali. Perancis, Sepanyol dan Iran. Peru, Argentina, Kolombia dan Rusia pula mencatatkan angka korban melebihi 30,000 kes dan lain-lain negara masih merekodkan angka korban di bawah 20,000 kes. Hampir 90% struktur Masjid Darul Ihsan Kampung Semarang Betong musnah selepas dibadai ombak laut dalam kejadian sekitar jam 3.40 petang pada Sabtu. Kedudukan masjid itu yang berada tepat di tebing muara dan terdedah secara langsung mengakibatkan sebahagian besar lantai dan dinding rumah ibadat itu rosak teruk. Bagaimanapun ketika kejadian tiada jemaah berada di masjid berkenaan. Setiausaha masjid, Paleri Azmi berkata masjid tersebut tidak lagi boleh digunakan untuk sebarang aktiviti atas faktor keselamatan ribu ringgit lah. Jadi dengan struktur uh, masjid yang telah uh, rosak teruk oleh bencana alam iaitu disebabkan oleh air pasang besar dan ombak serta angin ribut yang kuat. Jadi telah menyebabkan kerosakan hampir 90% masjid kampung uh, Semarang iaitu masjid Darul Esad. Jadi sekarang uh, ini telah kami lakukan uh, gotong royong untuk uh, mendapatkan apa nama ni baik keadaan tetapi keadaannya tidak mengizinkan jadi masjid ini para nama asam sebenarnya tidak tidak dapat digunakan lagi dan tidak selamat untuk digunakan Sebelum ini, masjid tersebut masih boleh digunakan untuk tujuan solat Jumaat dan aktiviti-aktiviti ibadah melibatkan penduduk setempat. Sementara itu, operasi pusat ibadah akan dipindahkan ke surau An-Nur Kampung Sungai Durian yang terletak kira-kira 500 meter dari masjid berkenaan. Proses pemindahan telah dilakukan oleh penduduk kampung dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Betong serta Jabatan Bomba dan Penyelamat. Menurut laporan terkini daripada pihak masjid, kerosakan pada struktur dinding, dan lantai serta peralatan elektrik dianggarkan lebih RM50,000. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat (KPWKM) akan menambah baik proses pengumpulan data mangsa banjir di seluruh negara agar ia dapat digunakan bagi membantu pihak berkaitan dalam mencari penyelesaian menangani banjir di kawasan tertentu. Menterinya Datuk Seri Rina Mohd Harun berkata pihaknya mempunyai data mangsa banjir yang diperoleh melalui pendaftaran di Pusat Pemindahan Sementara PPS yang boleh digunakan kerajaan bagi mengenal pasti punca banjir di beberapa tempat. Berdasarkan rekod tahun lalu katanya, terdapat kira-kira 85,000 orang mangsa banjir di seluruh negara dan daripada data ini, bantuan kerajaan akan dapat diagihkan dengan lebih cekap. Namun apa yang lebih penting adalah mengenal pasti dengan tepat punca banjir itu. Ia termasuk isu sungai cetek yang dibangkitkan oleh penduduk setempat yang terjejas lain cadangan untuk melakukan pendalaman sungai bagi mengurangkan risiko banjir di kawasan berkenaan. Bertemu kembali. Baik, jika sebelum ini TVS menyiarkan perayaan di Pavali di Sarawak disambut dengan kelaziman baru dengan mematuhi SOP yang ditetapkan. Dan di sebalik perayaan itu tersimpan nilai keharmonian dalam kepelbagaian terutama di bumi kenyalang. Apa yang menarik tinggal dalam perkampungan Melayu. Berbahasa Melayu Sarawak, bukti perpaduan di negeri itu mudah tersebar dalam masyarakat berlainan bangsa. Nilai kemasyarakatan seperti itu turut dirasai oleh masyarakat minoriti India di Kuching. Minyama Raja Ratnam antara keluarga India yang menetap lebih setengah abad di Kuching sejak 1970 nyata keharmonian itu dapat dilihat dalam kehidupan seharian. Di Kuching tu lah. Ah, nang lahir di Kuching, kami nang besar dari di situ lah. ada tempat lain lagi lah. And then kami... Uh, Banggalah jadi orang serawak uh, sebab kami tu uh, dapat uh, bangsa lain semua boleh terima semua kami orang bah kami pun macam semua dapat boleh terima semua orang Melayu Orang Cina, Bidayu, Iban semua dapat terima kami bah because kami orang kerja di office pun kami orang semua mesra bah very good friend very best friend. Wow. Uh, sependapat dengan ibunya Vignes Warren Supraman yang berkata perkahwinan campur juga bukan perkara asing bagi masyarakat India di Sarawak malah ada antara keluarga mereka berkahwin dengan bangsa lain dan menerima perbezaan itu sebagai satu bentuk kesejahteraan yang terdahulu atau generasi yang terkini uh, belum ada apa-apa case -apa ataupun perkara-perkara yang berkait rapat dengan penindasan kaum atau si di Sarawak tu ajalah yang kami rasa kita boleh nangga benda-benda unik macam ya. Berlaku dengan kaum minoriti macam kami orang tu, orang, orang India tu. Si kami hanya berapa persen aja. Tapi kami orang diterima dengan secara terbuka. Secara terbuka. Jadi disebabkan ya uh, macam kami tu India, kami even ada juga family angkat orang Melayu ada juga. So kami orang ada juga dalam keluarga kami orang tu. Semua bangsa ada. Ya bukan di sendiri aja. Orang Melayu pun ada. Cina pun ada. Dayak Bidayuh Iban pun ada. Kelabit ada. Semua ada. Jadi penerimaannya memang sangat positif lah. Meskipun ayah mereka sudah meninggal dunia sembilan tahun lalu, namun pesanan si ayah untuk menghormati dan menghargai budaya bangsa lain terus jadi pegangan. Katanya dengan cara itu prinsip perpaduan antara kaum di Sarawak dapat diperkukuh untuk sekian lama. tempatan. So apabila dah ada budaya kahwin campur tu jadi wujudlah satu jenis budaya yang unik. So apabila kami, macam kami orang tu adalah generasi daripada India ya, memang memang uh, nenek kami moyang-moyang oh. kami memang dari India dulu. Uh, Moyang lah So Dengan budaya macam ya Kami uh, Macam kami orang tu Generasi yang terbaru pun Pun kami orang terikut juga Dengan budaya macam ya Di mana Di sialah kami orang Dapat mendalami Budaya orang Melayu macam ni Budaya orang Dayak macam ni Sebab Aspek pencampuran budaya ya Kami orang dapat Macam menggembleng Bercampur aduk Budaya kami orang India ...dengan budaya bangsa-masalah yang di Sarawak. Sementara itu, sempena sambutan hari di Pahwali... ...mereka menerima takdir untuk meraihkan perayaan itu... ...penuh bersederhana. Seperti hari perayaan agama yang lain... Di Pahwali kali ini juga diadakan sesuai prosedur operasi standard SOP tanpa rumah terbuka dan kunjung-mengunjung dari jiran atau kawan tetapi diraih secara kecil-kecilan bersama ahli keluarga terdekat. Bagi mengubat kerinduan rakyat Malaysia yang berada di Timur Tengah terhadap durian kedai Asia, menggorak langkahnya mengekspor roca buah ke Arab Saudi, dengan nilai ekspor RM200,000 itu, kedai Asia muncul sebagai pengekspor pertama durian ke negara berkenaan untuk dipasarkan di kedai aneka khusus barangan dari Malaysia. Pengarah Husam Waksa Sendirian Berhad Engku Isa Al Husam yang juga pengasas bersama Kedai Asia di Arab Saudi berkata, penghantaran pertama durian itu telah dilakukan pada 9 November lepas, ia dijadualkan sampai dalam minggu ketiga November ini. Inisiatif penghantaran durian ke negara Arab Saudi bertujuan membantu rakyat Malaysia yang tinggal di sana menghilangkan rasa mengidam terhadap keenakan durian kerana tidak dapat pulang ke kampung halaman masing-masing disebabkan pandemik COVID-19. Sebuah kedai runcit khusus Malaysia yang pertama baru dilancarkan secara rasmi di Jeddah pada Mei tahun lalu yang menawarkan 300 jenis produk makanan dan minuman di Malaysia. Baiklah, ini sedikit perkembangan sukan. Berikutan pembatalan sukan Malaysia Sukma Johor pada tahun depan, Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS kini dalam proses mempersiapkan skuad muda Sarawak untuk kejohanan Piala Presiden musim 2021. Menurut naib presidennya Abdillah Majid, skuad muda pasukan Sarawak kini giat menjalani latihan sebagai persiapan menghadapi saingan itu nanti. Dalam pada itu, Abdillah menyifatkan keputusan pembatalan temasya tertua di Malaysia itu merupakan satu tindakan yang tepat kerana ia turut memberi ruang dan peluang kepada setiap pasukan untuk membentuk sebuah pasukan yang lebih mantap. Pada Isnin, Menteri Belia dan Sukan, Datuk Sri Rizal Merikan Naina Merikan telah memutuskan keputusan untuk membatalkan temasya Sukma 2020 Rentetan negara kini sedang bergelut dengan gelombang ketiga COVID-19. Baiklah, sekian sahaja utama TVS buat masa ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Saya Prisla John. Dan saya Kharizaria Afindi. Kepada kita semua di luar nun, jaga diri kita. Sebab perjuangan menentang COVID-19 itu belum habis lagi. Jaga jarak fizikal dan patuhi SOP yang telah ditetapkan. Baiklah, salam hormat dan selamat, selamat malam. malam.